Salah satu kek yang Ellie suka lah adalah strawberry shortcake. Pengaruh daripada Jepun lah ni. Memang sedap. Lembut, dia tak berapa manis, manis buah macam tu. Sama ada korang pernah makan atau tak pernah try lagi, wajib cuba resepi ni. Mula-mula sekali kita akan mulakan dengan siapkan kita punya kek sponge noir kita dulu. Ellie dah pernah tunjuk resepi ni. Type je kek sponge basically, settle. So sementara tu, jom kita buat elemen yang lain pula. Okay, untuk buat krim dia ni, kita akan pakai sedikit gula, sedikit whipping cream dan juga mascarpone cheese. Untuk whipping cream ni, memang Ellie sarankan beli whipping cream. Dia punya konten lemak dia tu lebih tinggi. Jadi, lagi mudah lah untuk kita nak pukulkan bagi kembang lah. Sikit. Okay. Mascarpone cheese ni kan? Nak pakai banyak tu je sebenarnya. Dia ni membantu untuk buat rasa dia lagi sedap. Lepas tu tekstur whipping cream tu lebih stabil. Okay, so sekarang ni jom kita nak pukul semua benda lah ni. Sejuk. So, tips untuk bagi mudah kita punya whipping cream tu untuk kembang adalah mangkuk besi yang sejuk. Masukkan kita punya mascarpone ni. Ni kita masukkan gula. Dan masukkan krim. Krim ni seelok-eloknya sejuk lah. Lagi mudah untuk dia kembang. Okay? Dan pukul. Nampak dia dah macam pekat, dah kurang berair kan? Belum lagi. Ini baru separuh jalan. Pukul lagi. Macam tu sahaja. Jadi sekarang ni sementara tunggu kek dah siap, krim kita pun dah siap, masukkan dekat dalam peti ais. Dekat chiller tau, bukan dalam freezer. Untuk sugar syrup ataupun air gula senang je. Masukkan gula. Dan juga air. Air panas lah. Dengan air sejuk pula. Yang ini nanti kita nak pakai, nak bagi kita punya kek tu lembap tau. Dan kacau. Okay, so sekarang ni biar dia larut sampai habis dan biar dia sejuk sebentar. Jom kita siapkan strawberry pula. Ulala, cantiknya. Jom kita keluarkan. Bila kek sponge kita tu dah masak, biar dia sejuk sebentar. Kalau katalah korang tak nak pakai hari yang sama, tak ada masalah. Boleh sejukkan dekat dalam chiller dan pakai keesokan harinya. Ada nama pun strawberry shortcake, mestilah kena ada strawberry. So, Ellie akan guna yang besar ni untuk belah dalam. Dan untuk yang belah atas, Ellie pakai yang kecil. Ellie tak kira berapa pakai. Sekejap lagi nanti Ellie akan letakkan dekat subtitle ya. So sekarang ni Ellie nak potongkan yang besar ni untuk kita masukkan belah dalam supaya nanti senang kita nak makan. Satu lagi bolehlah jimat strawberry. Ellie akan potongkan dalam 3 bahagian. Agak-agak je. Macam tu. So buat untuk semuanya sekali. Okey, dah siap dah untuk belah dalam. So, yang ini sementara kek tu tengah sejuk, kita akan keringkan dia sebentar ataupun korang boleh lapikkan dekat atas tisu sekali untuk bagi dia tak berapa basah. Okey. So, sekarang ni tinggal nak potong kek tu lah. Nanti kita boleh susun. Okey? Okey, so sekarang ni kita dah ready untuk hiaskan kek kita. Ambilkan kita punya kek genoa tu dan kita akan potongkan dia kepada 3 bahagian. Okey. Ini akan terbalikkan dia. Nak pakai belah mana Belah ni lah cantik sikit. Okey. So, untuk potong korang boleh pakai pisau biasa ataupun pisau macam ni. Yang ini korang boleh adjust nak tinggi macam mana. Yang ini Ellie adjustkan dalam 1 cm setengah macam tu. Kalau kata korang nak potong dalam 2 cm pun boleh, tak ada masalah. Okay, jom potong. Bismillah. Wih, lembutnya. Nak takut aku. Okay, 1 lapisan dah selesai. Baik-baik takut pecah. Memang lembut gila kek ni. Korang kena memang sangat-sangat lah lembut dengan dia. Jom potong sekali lagi pada ketinggian yang sama. Senang pakai menalah ni.
Tak adalah sengit-bengit bila potong tu. Okey, dah siap dah. Yang ni yang belah atas sekali. Yang ni yang belah tengah. Tersusun elok je ha. Lembut lagi. So sekarang kita dah ready untuk hiaskan kek kita. Krim kita ni bila dah nak assemble baru bawa keluar ya. Kalau tidak nanti dia cair lah pada panas tu. Alright. Untuk mudahkan kerja, dia akan buatkan di atas meja roda impian ni. Ataupun orang panggil lazy Susan. Sepatutnya pakai yang benda lah kek yang pusing-pusing tu. Tapi tak ada bajet lagi, nantilah bila ada bajet nanti Ellie carilah. So first kali kita akan ambil layer kek yang bawah sekali dan kita akan letakkan dekat sini. Oh, satu lagi nak pesan. Make sure dia betul-betul tengah-tengah Tapi kalau kata korang tak ada pun tak apa. Alah, sapu je biasa je. Ini saja nak bagi senang kerja. Ellie sarankan korang dab macam ni. Bukan sapu macam tu. Nak sapu pun boleh, tak ada masalah. Tapi bila korang dab macam ni, dia lagi meresap. Alright? Agak-agak je. Tengok macam dia dah basah tu, berhentilah. Seterusnya, kita akan ambilkan krim kita ni. Dan kita akan letakkan dekat atas kek kita. Nak agak-agak, kita akan bahagikan kepada 3 bahagian utama tau. So, korang bahagikan agak-agak macam tu. Alah, agak-agak je tak apa. So, kita dah letak sikit. Aku dah letak lah pula tadi. Tak apa. Okay, agak-agak aja. Kalau kata dia meleleh-leleh, berjejer-jejer tu tak apa, jangan risau. Yang penting bagi krim tu memang sampai ke hujung. Kalau tidak nanti ada bahagian yang tak kena lah nanti. So sekarang ni kita akan letakkan strawberry kita. Macam mana yang disusun? Yang belah luar ni kita akan letak belah luar. Macam tu. Tak payah perfect pun tak apa. Okay. Lepas tu kita akan letakkan krim kita semula. Dan sapu. Sampailah tak nampak strawberry tu. Sekarang kita letakkan lapisan yang seterusnya pula. Dan buat macam tadi. Letakkan kita punya sugar syrup kita. Kalau tak nak letak pun tak apa sebenarnya. Tapi kalau letak, kek korang tu dia lagilah lembab. Korang kan suka kek-kek yang lembab ni kan. Kek-kek yang cerdik korang tak nak yang lembab je. Lepas tu krim balik. Okay. So kita susunlah strawberry. Yang tadi saya ingatkan kat sini. Jom kita tinggikan sikit lah. Kita tinggikan sini sikit. Jangan lupa nanti belah atas tu pun kita nak pakai krim. Jangan habiskan pula. So kena pandai bajet. Okay. So lapisan yang terakhir. Barulah nampak rata kan. Dekat atas ni kita takkan susun dah strawberry. So yang mana yang lebih ni orang boleh makan je. So apa yang Ellie akan buat, Ellie akan letakkan satu lagi layer krim kita. Tapi jangan lupa sebelum tu letakkan sugar syrup kita sekali lagi. Dan letakkan krim kita. Okay lah, yang ni nak bagi cantik kita kena pakai lah benda besi tu. Sekejap Jeng jeng. Kita pakai yang ini. Kalau nampak ada tepi-tepi tu maksudnya korang punya krim tu tak cukup tebal. Nampak tu macam tepi-tepi ni kan? Letaklah lagi. Sebab tu penting. Yang belah atas ni dan belah luar ni korang kena lebih sikit. Okey, so sekarang ni tinggal untuk kita masukkan dekat dalam peti ais supaya dia set betul-betul. Supaya nanti senang untuk kita potong nanti. Ellie sarankan semalaman lah. Okey, kita dah siap icingkan kek kita ni. Sekarang tinggal nak decorate lah. Kita buat simple je. Ellie akan letakkan strawberry dekat atas ni.
So last sekali sebelum kita potong, kita akan letakkan sedikit sugar syrup ataupun air gula kita lah, supaya macam kilat, shiny macam tu. Sekarang ni jom kita potong dia. So itulah dia strawberry shortcake kita. Kek dia memang lembut gila. So memang korang kena potong dia pelan-pelan. Dan make sure dia kena sejuk dekat dalam peti ais sebelum korang potong. Harap korang enjoy video kali ni. Jangan lupa untuk tag Basically bila korang cuba buat kek. Selamat mencuba.